Saya Azrin Aris dari Grup Strategi Telekom Malaysia. Kumpulan kami bekerja rapat dengan kerajaan dan agensi-agensi di bawahnya untuk bersama-sama melangkah ke era baru, era digital. Tetapi apa yang paling pentingnya ialah apa yang kami bawa boleh dimanfaatkan oleh pengguna-pengguna awam. Antara inisiatif-inisiatif yang sedang kami lakukan bersama agensi-agensi kerajaan tersebut ialah bagaimana menjadikan bandar-bandar mereka lebih pintar. Antaranya ialah MBSG. Pada masa ini, apa yang sedang kami lakukan bersama dengan pihak majlis ialah memahami cabaran-cabaran mereka. Apa yang pentingnya? Memahami keperluan para penduduk di Subangjaya. Dari situ, dua projek rintis telah kami laksanakan. Pertama, projek Smart Traffic Light untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas. Dan yang kedua, projek Smart Surveillance untuk meningkatkan kualiti keselamatan penduduk-penduduk di Subangjaya. Sistem lalu lintas dan keselamatan adalah antara nadi penggerak sesebuah bandar. Kedua-dua sistem ini jika dibangunkan dengan baik dan teratur akan bukan sahaja memberikan keselesaan kepada individu tetapi juga menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Dengan dua-dua sistem yang efisien ini, ia akan memberikan kebahagiaan dan kemakmuran kepada mana-mana bandar. Secara peribadinya, saya sangat bersyukur dan berbangga kerana dapat menggunakan pengalaman dan pengetahuan saya untuk bersama-sama bekerjasama dengan agensi-agensi kerajaan dalam membantu meningkatkan kualiti kehidupan masyarakat.